Hai, selamat sejahtera dan selamat datang ke channel Sherin Tan. Dalam video ini, cikgu akan kongsikan pendidikan moral tingkatan 1, unit 2, Insan Bermoral Pilihan Hidup. Sekiranya anda adalah kali pertama mengunjungi ke channel saya, maka mohonlah tekan subscribe dan aktifkan loceng notification. Di dalam channel saya terdapat juga banyak video geografi. Jadi kamu boleh tontonlah video-video geografi yang terdapat di dalamnya. Baiklah kita mula belajar pendidikan moral. Objektif pembelajaran. Baik di akhir pembelajaran, pelajar dapat menerangkan maksud insan bermoral, menjelaskan melalui contoh ciri insan bermoral. Dan yang ketiga, membuat kajian tentang kepentingan menjadi insan bermoral. Baik, apakah nilai yang pelajar akan dapat belajar di dalam unit ini? Iaitu, baik hati, kejujuran, harga diri, hemah tinggi dan kepercayaan kepada Tuhan. Baik, apakah maksud insan bermoral? Ah, insan bermoral ialah individu yang berfikiran, ah, apa yang difikir oleh kamu, berperasaan, ah, apa perasaan anda dan menamakan pelakuan baik dalam semua tindakannya. Maksudnya sama ada fikiran, perasaan ataupun pelakuan anda ialah yang baik. Itulah dikatakan insan bermoral. Baik, ciri-ciri insan bermoral boleh dibahagi kepada tiga, iaitu pemikiran, perasaan dan pelakuan. Baik, cikgu akan terangkan satu demi satu supaya anda lebih senang untuk memahaminya. Baik, kita lihat pemikiran. Jika anda adalah seorang insan bermoral, maka kamu akan dapat berfikiran rasional. Apa maksudnya berfikiran rasional, ha, iaitu pelajar akan dapat berfikir sebelum bertindak. Ha, kita mengambil apa-apa tindakan sebelum itu, perlulah berfikir dulu. Apakah kesan nanti untuk tindakan kita? Contohnya, okay, kamu lihat orang ini, dia telah mabuk betul tak? Ha, tetapi dia masih memandu kereta. Ha, jadi orang ini dia ada berfikiran rasional tak? Tak ada kerana sebelum dia memandu dia tidak berfikir dulu. Apa kesannya jika dia terus oh memandu selepas dia mabuk? Ha, mungkin akan berlaku kemalangan, betul tak? Membahayakan dirinya dan juga orang lain. Ha, jadi orang ini dikiralah tidak berfikiran rasional. Baikkan kedua tahu membezakan betul atau salah. Ha, kita cuba lihat berita ini. Tengok pelajar ni mereka pontengan ah ha, ponteng sekolah dan lepak di kafe siber. Jadi pelajar kamu uh, fikir per, tindakan mereka ini atau kelakuan mereka ini betul atau salah? Ha, salah betul tak? Jadi pelajar, sebelum kamu buat sesuatu, kamu mesti fikir dulu sama ada kelakuan kamu ini betul atau salah. Jika salah, maka kita jangan lakukannya. Baik ketiga, boleh membuat keputusan. Ha, dalam kehidupan kita, mungkin kadang-kala -kadang kita mempunyai pelbagai pilihan. Okey, jadi pelajar perlu pilihlah satu Jalan ataupun satu cara yang betul, yang paling baik untuk anda. Ha, jadi membuat keputusan ialah keupayaan minda untuk memilih satu pilihan yang terbaik daripada beberapa alternatif untuk mencapai tujuan atau objektif yang ditentukan berdasarkan kriteria tertentu. Okey, contohnya sekurangnya nanti selepas kamu aa, tamat pelajaran. Okey, selepas tingkatan lima. Jadi, kamu perlu membuat keputusan. Sama ada kamu nak melanjutkan pelajaran ataupun pergi bekerja. Jika melanjutkan pelajaran, aa, apa pula aa, kamu nak melanjutkan pelajaran di bidang apa? Aa, jadi, pelajar mesti membuat keputusan sendiri. Baik, yang keempat... Dapat menyelesaikan masalah ha, Semasa kamu menghadapi masalah Jangan fikir yang negatif ya pelajar Kerana setiap masalah tentu ada jalannya Tentu ada caranya untuk selesaikan ha, Jadi menyelesaikan masalah merupakan keupayaan minda Untuk mencari idea-idea dan langkah-langkah alternatif untuk mengatasi kekulangan atau halangan yang anda bagi mencapai yang ada bagi mencapai objektif yang dihasratkan. Uh, ingat pelajar, setiap masalah pun ada cara untuk selesaikan. Sekiranya kamu tak dapat fikirkan caranya, maka kamu boleh jumpa dengan ibu bapa ataupun orang tua anda uh, ataupun uh, guru kaunselor ataupun guru rakan pun boleh. Oh, jadi kita harus uh, tahu menyelesaikan masalah gunakan cara yang betul. Okey, perasaan. Baik. Seseorang jika dia merupakan insan bermoral dia akan ada perasaan apa? Prihatin. Ah ha, dia akan tahu mengambil berat terhadap orang lain. Sama ada yang kenal atau tidak kenal. Ha, kamu lihat, budak ini dia membantu orang tua. Sama ada mungkin ini datuknya ke ataupun orang tua yang dia tidak kenal. Okey, empati. Baik, jika perasaan empati maksudnya, kita melihat situasi dari perspektif orang lain. Ah, ha, Kita menempatkan diri pada posisi orang tersebut. Ha, jika katakan kawan kamu sedih, jadi kamu juga sedih bersama. Ah ha, dan kamu cuba fikirkan jika saya berada di posisi dia, macam mana perasaan saya. Ah ha, itu yang maksudnya empati. Okey, manakala untuk simpati, Ah ha, simpati maksudnya ya apa? Iaitu perasaan kita peduli dan perhatikan, Ah ha, memberikan perhatian kepada seseorang. Tetapi tidak melibatkan emosi bersama. Maksudnya, mungkin kamu akan berasa, oh dia kesiannya. Ha, jadi, kamu simpati kepada dia. Ha, jadi, pelajar, kamu tahu perbezaan empati dan simpati tak? Baik, cikgu tunjukkan ini. Ha, ini walaupun dalam bahasa Inggeris, tetapi cikgu terangkan tak apa. Okey, empati maksudnya, I feel how you feel. Ha, maksudnya, saya akan... Uh, perasaan kan ataupun saya akan mempunyai perasaan yang sama dengan anda. Uh, kamu berasa sedih, saya juga akan sedih bersama. Itu panggil empati. Manakala simpati ialah I know how you feel. Uh, saya tahu macam mana perasaan anda. Uh, jika kamu sedih, saya kata, oh, saya tahu kamu sedih. Oh, saya kesian dekat kamu. Ini simpati. Okay? Ha, uh, ini ialah perbezaan antara empati dan simpati. Baik gembira. Ah, ha, kita akan rasa gembira bila kita dapatkan sesuatu yang kita nak. Okey? Ah, ha, kecewa. Hmm, bila kita akan kecewa? Mungkin kita harapkan sesuatu tetapi kita tidak dapat. Mungkin kamu uh, sudah targetkan bahawa kamu tak dapat 100 maka untuk peperiksaan tetapi kamu tidak dapat jadi kamu akan berasa kecewa ah ha, kecewa tak apa tapi jangan putus asa ah ha, kita asalkan kita berusaha akhirnya kita akan capai apa yang kita ha, nak kita yang hendak itu akan dapat ah ha, sedih. Oh, hmm, nangis, sedihnya. Ah, ha? uh, sedih juga kamu kehilangan uh, barang, uh, kesayangan kamu, ataupun mungkin kehilangan orang kesayangan. Ah, uh, jadi kita akan berasa sedih. Ah, uh, jadi jika orang itu dia merupakan insan bermoral, dia akan mempunyai semua perasaan ini. Baik dari segi perlakuan. Okey, bersikap adil. Ah, uh, kamu lihat bersikap adil. Ha, cikgu beri lapan keping coklat. Jadi, dia bahagikan. Ha, setiap orang dapat dua. Ha, ini cara yang adil. Bukan sahaja ialah yang antara rakan-rakan. Mungkin juga ha, semasa ibu, ibu bapa melayan ha, anak-anaknya juga perlu bersikap adil. Cikgu dengan murid juga perlu bersikap adil. Baik peri kemanusiaan. Okey, berperi kemanusiaan itu ialah sifat yang wajar. Okey, sifat yang wajar bagi manusia. Ha, kita mesti tahu berperi, bertimbang rasa, uh, tahu menolong-menolong, tahu mengasihi. Uh, jika apabila seseorang itu, dia tidak merasakan, dia tidak dapat merasakan keperlitaan hidup yang uh, orang lain, uh, yang telah kehilangan orang kesayangannya maka dia tidak ada berperi kemanusiaan. Kamu cuba lihat, ini ialah orang yang berperi kemanusiaan. Tengok dia nampak budak ini, dia nampak anjing itu kan ha, jatuh ke dalam sungai. Jadi mereka selamatkan anjing walaupun terhadap binatang. Ah ha, ini berperi kemanusiaan. Manakala kita cuba lihat yang ini. Ah ha, sini berlaku apa? Kebakaran kan? Tetapi dia masih boleh selfie di depannya. Ha, ini orang yang tidak berperi kemanusiaan. Jadi pelajar, jika kita nampak sesuatu yang uh, tidak baik okay, berlaku, kita harus memberikan pertolongan. Okay, uh, memberikan pertolongan sama ada kepada orang yang kena ataupun tidak kena. Uh, baik, seterusnya. Berbudi pekerti ha, berbudi pekerti kepada orang tua, kepada cikgu. Okay. Hormat menghormati. Ha, terutamanya di dalam negara kita. Mengapa? Kerana negara kita terdiri daripada berbilang kaum. Jadi kita harus hormat menghormati antara kaum. Bertindak mengikut undang-undang. Ha, kita buat apa-apa pun haruslah mematuhi undang-undang negara kita. Jika tidak, apa kesan nanti mungkin kamu akan dilokap, okay, ataupun ditangkap oleh polis. Jadi ini melupakan pelakuan bagi insan bermoral. Baik contoh tingkah laku insan bermoral. Nombor satu bersimpati terhadap mangsa banjir yang kehilangan harta benda. Bila berlaku banjir Ha, Kebelakangan ini berlaku banjir yang serius kan, ha, jadi ramai orang telah memberikan bantuan terhadap mangsa banjir. Ha, ini juga tingkah laku insan bermoral. Baik nombor dua menghormati amalan kepercayaan pelbagai kaum dan etnik. Ha, jadi kita harus menghormati, ha, sama ada dia adalah daripada mungkin agama yang berbeza dengan kita ataupun kaum yang berbeza dengan kita, kita harus menghormati juga kepercayaan dan amaran mereka. Seperti yang ini. Okey, nombor tiga. Mematuhi peraturan dan undang-undang yang ditetapkan oleh pihak sekolah. Ha, ini terutamanya bagi bagi kamu semua. Ha, bagi semua pelajar. Ha, Contohnya dalam sekolah, apa yang kita harus buat, beratur, membuang sampah ke dalam tong sampah. Oh, kita harus mematuhi peraturan sekolah. Nombor empat, bersahabat tanpa rasa prasangka dengan rakan berlainan agama dan bangsa. Ha, kita harus berbaik-baik dengan semua bangsa. Ah, ha, jangan hanya berbaik dengan bangsa yang sama sahaja. Okey. Nombor lima, sanggup mempertahankan dan menjaga imej negara. Ah, ha, jangan buatkan sesuatu yang boleh menjatuhkan imej negara di depan uh, warga asing. Okay. Baik, nombor enam, Rajin ke sekolah untuk menimba ilmu. Ha, ini juga untuk kamu semua ya. Jika kamu merupakan insan bermoral, maka semasa ke sekolah mestilah rajin belajar. Jadi pada tempo ini mungkin pelajar-pelajar ramai yang terpaksa menghadiri uh, kelas pdpa kan kerana kita tidak dapat pergi ke sekolah. Tetapi di dalam rumah pun pelajar haruslah rajin belajar, uh, menghadiri kelas pdpa. Aa, tepat pada masa dan menyiapkan kerja rumah yang diberikan oleh cikgu. Baik, kepentingan menjadi insan bermoral. Mengapa kita nak menjadi insan yang bermoral? Okey, dia mempunyai beberapa kepentingan. Tengok, terhadap diri sendiri, terhadap keluarga, terhadap masyarakat, negara ataupun alam. Okey, kita lihat terhadap diri. Ha, hidup kita akan lebih tenang dan sejahtera. Kita akan mendapat balasan yang baik daripada Tuhan. Ha, kita jika buat baik, kita nanti akan dapat balasan yang baik juga daripada Tuhan kita. Okey, keluarga. Keluarga kita akan bahagia. Institusi keluarga yang kukuh. Ah, ha, tak akan dengar lah nanti ibu bapa gaduh ke, adik-beradik gaduh ke, tidak. Ha, semua akan hidup bahagia dan gembira. Baik masyarakat, hidup bermuafakat dan harmoni dalam komuniti. Ah, ha, dengan jiran-jiran kita, kita juga berbaik-baik. Okay? Ha, menghormati dan bertolak ansur dalam masyarakat. Hormat menghormati ha, antara satu sama lain. Baik, Kepentingan di dari segi negara, tiada pencaburan hak. Uh, walaupun kita adanya hak asasi manusia di dalam negara kita, tetapi ingat uh, semua, kebebasan hak asasi manusia juga perlu ada batasannya. Okay? Kita elak sebarkan maklumat yang palsu, elak sentuh sensitiviti kaum dan juga agama. Jadi, barulah kita boleh hidup harmoni ke okay, imej negara juga terpelihara. Bagaimana kalau untuk alam sekitar kita, alam akan terpelihara dan dipulihara kerana jika kita jadi insan yang bermoral, kita tidak akan pergi merosakkan alam sekitar. Betul tak? Kita tidak akan mencemarkan alam sekitar. Ha, jadi alam sekitar akan terpelihara. Ha, menelakkan penularan penyakit akibat pencemaran. Semua sudah jadi insan bermoral maka kita tidak uh, membuang sampah merata-rata uh, kita, uh, kita tidak uh, melakukan pencemaran terhadap alam sekitar kita. Jadi tak adalah penularan penyakit yang berlaku. Baik ini adalah aktiviti pemulihan. Ini untuk menguji sama ada anda adalah insan bermoral. Ha, uji diri anda. Baik. Cikgu baca tetapi pelajar sendiri tanda sama ada kamu ya ataupun tidak. Okey? Baik, nombor satu. Saya sentiasa mencari peluang untuk membantu rakan-rakan. Hmm, ada tak? Jika ada ya, jika tak ada tidak. Dua, saya selesa berkawan daripada bersendirian. Maksudnya kamu lebih suka berkawan dengan orang lain. Nombor tiga, saya sentiasa memberikan salam kepada semua guru. Ha, ada tak pelajar semasa kamu berjumpa dengan cikgu sama ada di dalam sekolah ataupun di luar sekolah, ada tak beri salam kepada cikgu anda? Ha, jika ada, tulis ya. Jika tiada, tulis tidak. Empat, saya suka melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan. Ha, maksudnya aktiviti yang mungkin di taman perumahan kamu. Ha, ada tak kamu melibatkan diri kamu? Sama ada mungkin aktiviti gotong royong ke atau apa-apa pertandingan ke. Ha, ada tak kamu melibatkan diri? Nombor lima, saya suka menolong orang tanpa mengira kaum. Enam, saya prihatin akan keadaan alam sekeliling saya. Ha, kamu selalu ambil berat lah apa yang berlaku di sekeliling kamu. Atau kamu hanya jaga sendiri sahaja. Ha, jadi jika kamu ada prihatin, tulis ya. Nombor tujuh, saya melibatkan diri dengan kerja amal bagi meringankan beban orang yang dalam kesusahan. Kerja amal maksudnya kerja yang baiklah, kerja yang dapat membantu orang yang susah. Ha, ada tak? Kamu selalu pergi bantukan orang yang susah. Nombor lapan, saya sentiasa berfikiran positif. Apa-apa yang kamu menghadapi, kamu akan mengambilkannya sebagai satu cabaran sahaja. Okey, kamu tidak akan menolaknya. Selalu berfikir positif, berfikir baik. Nombor sembilan, saya tidak suka membuang masa dengan sia-sia. Maksudnya apa? Kamu gunakan masa kamu dengan membuatkan perkara yang berfaedah. ah ha, tidak membuangkan masa dengan contohnya main game ke ataupun lepak ke. ah ha, ini kata saya tidak suka membuang masa. Sepuluh. Saya akan berasa gembira jika rakan saya gembira. Dan akan berasa simpati jika rakan saya sedih. Ah, ha, ini empati dan simpati. Oh. Sebelas. Saya akan berdiri tegak apabila lagu negaraku dinyanyikan. Hmm, ini ialah apa? Mematuhi peraturan. Oh. Eh? Nombor dua belas, saya tidak akan membuang sampah ni berata-rata tempat. Okey, sekarang pelajar boleh kira kan kamu dapat berapa ya. Jika kamu dapat tujuh hingga dua belas ya, syabas anda adalah insan yang bermoral. Tahniah. Okey, tetapi jika kamu dapat kosong hingga enam, Maka kamu perlu berusaha lagi untuk menjadi insan yang bermoral. Baiklah, tanya kerana kamu mengikuti video ini hingga akhir. Dan terima kasih kerana memberikan sokongan kepada saya. Jangan lupa tekan subscribe dan mengikuti video-video saya yang seterusnya. Kita jumpa lagi. Bye-bye.